Kami mulakan berita tengah hari dengan kejadian gempa yang berlaku pagi tadi. Gempa bumi kuat berukuran 6.1 pada skala Richter melanda utara Sumatera, Indonesia. Gegaran berlaku kira-kira pukul 9.39 pagi dengan kedalaman 10 kilometer. Jabatan Meteorologi Malaysia dalam satu memaklumkan gegaran turut dirasai di beberapa bahagian barat semenanjung. Ini terutama di Selangor, Perak, Negeri Sembilan, Melaka dan Johor. Tiada ancaman tsunami dikeluarkan.